Dalam pada itu, Premier Sarawak Dato' Patinggitan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg memberi penghormatan terakhir kepada mendiang isteri kepada eksekutif editor di Sarawak Tribune, Rajah Murugayah Meyapan di kediamannya di Kuching pada Jumaat. Premier Sarawak tiba sekitar jam 4.50 petang bersama rombongan dan penghormatan terakhir kepada isteri Rajah iaitu Anita Joseph Nilachi Perumal. Anita Joseph menghubuskan nafas terakhir pada jam 12.48 tengah hari di Hospital Umum Sarawak. Mendiang meninggalkan suami dan dua orang anak.